KPM. Wah, cantiknya pantai ini. Ah ha, cikgu. Ya, sudah. Tengok tu cikgu, ada pelbagai objek dari tepi pantai. Betul. Ha, ada istana pasir. Eh, yang itu macam pelampu itik tu dia macam terapung atas air, cikgu. Ya yeah, Mira, pelampu itik tu timbul di atas air. Tetapi Mira, hmm. Mira nak tahu tak ada juga hmm. objek yang tenggelam di dalam air. Oh, ya ke? Yeah. Ada terapung, ada tenggelam. Macam mana cikgu yang tenggelam tu? Kalau nak tahu, mari ikut cikgu masuk ke dalam kelas itu. Wah, wow, hari ni Jom cikgu kita masuk jom. ke kelas. Tapi kita berenang dulu. Shoo, shoo, jom. Cikgu nak ikut ke? Apa khabar semua? Anda sedang menonton slot prasekolah di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir. Hari ini kawan-kawan, kita akan belajar mata pelajaran sains awal untuk murid-murid prasekolah dengan tajuknya bermain dengan air. Alah seronoknya. Kita pun dekat tepi pantai ni. Ah ha, tadi kita dah tengok dah siapa guru penyampai yang akan bersama dengan kita. Sedikit latar belakang beliau. Tetapi sebelum itu, suka juga untuk Mira perkenalkan juru bahasa isyarat yang besar. Sama dengan kami hari ini di studio iaitu Cikgu Nur Farazila dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam Selangor. Baiklah, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kami pada hari ini. Kawan-kawan, inilah dia guru penyampaian bersama dengan kita. Merupakan guru cembalan prasekolah iaitu cikgu Azlinda. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum Mira. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Mira sihat? Sihat cikgu. Cikgu, hari ini saya terujulah nak belajar dengan cikgu bermain dengan air. Apa yang kita nak buat hari ini cikgu? Macam Mira cakap tadi, mm -mm. kita akan belajar bermain dengan air kan? Di mana... Kita akan belajar tentang uh, dan menjalankan uh, aktiviti terhadap objek yang boleh tenggelam dan objek yang timbul. Dan di samping itu juga, kita akan menjalankan aktiviti terhadap bahan yang boleh larut dan bahan yang tidak boleh larut. Hmm. Lagi satu, Mira. Ya, kita juga akan belajar tentang bahan yang boleh serap air hmm. dan tidak boleh serap air. Wah, wow, menariknya. Tadi cikgu kata bahan yang boleh timbul dan juga boleh tenggelam. Ya, betul. Ha, boleh cikgu terangkan, cikgu? Baiklah kita akan belajar satu persatu. Mm -hmm. Sebelum tu mari cikgu terangkan dulu apa itu timbul dan apa itu tenggelam. tenggelam. Okey, kita tengok slide ini ya. Mm -hmm. Okey, kalau kita lihat maksud uh, untuk timbul adalah objek yang boleh terapung di atas permukaan air mirah. Ya, Okey, baik mana color untuk tenggelam ialah objek yang tidak boleh uh, terapung di atas permukaan air. Maksudnya dia, dia berada jatuh ke dalam dasar air. Hmm. Okey, ciri-ciri untuk objek yang uh, timbul ialah pertama ringan, yang kedua kedap udara. Manakala ciri-ciri untuk objek tenggelam ialah pertama berat, yang kedua tidak kedap udara. Hmm. Jadi mira kita dah belajar kan maksud dan ciri-cirinya. Mari simbol. kita lakukan eksperimen satu persatu terhadap enam objek yang telah cikgu sediakan. Okay. Kita mulakan dengan yang pertama. Okey, kita lihat. Ini gambar bola. Mm -hmm. Di tangan cikgu pun ada bola. Okey, cikgu. cikgu masukkan di dalam air. Mm -hmm. Mira pun boleh masukkan bola dalam air. Oh, baik, cikgu. Kita masukkan okay. sama-sama. Cuba ya? Mira tengok bola tersebut timbul atau tenggelam. Tim ha, Mira tengok bola ni timbul, lah, cikgu. Okey, bantu cikgu dan murid-murid di rumah untuk ha. letakkan di bahagian yang betul. Okay. Bola sepatutnya dia tim timbul. Timbul di sini. Baik, cikgu. Okey, perkataannya... Dah. Kataannya ialah bola. Okey. Bola. Bola tu timbul. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, kita lihat objek yang kedua Hah? ialah gunting. Gunting. Okay, mari kita sama-sama masukkan gunting ke dalam air. Okey. Gunting-gunting-gunting masukkan ke dalam ha. air. Gunting cikgu. Ha. Ha. Apa Teng -teng ada daripada gunting cikgu? Tenggelamlah, cikgu. Okey. Jadi, gunting tenggelam ke dalam air, air. kan? Jadi, boleh tak Mira... Ha. -hmm. Padankan di mana sepatutnya gunting itu berada. Okey, gunting tenggelam. Jadi gunting akan berada di sini. Di dasar air. Ya, betul. Okey. Ini pula perkataannya cikgu. Gunting. Untuk gunting. Baik, Objek seterusnya, cikgu. Mira. Ya. Ha, itu duit shilling. Mari kita sama-sama lakukan. Ambil duit shilling, duit shilling. Kemudian kita masukkan ke dalam air. Kita masukkan duit shilling ini perlahan-lahan ke dalam air. Apa yang berlaku, ha. Mira? Sama juga cikgu. Duit syiling ni jatuh ke dasar air. Dia tenggelam ya. Tenggelam. Jadi kat mana sepatutnya hmm. duit syiling tu berada, Mira? Jadi duit syiling akan berada di sini cikgu. Tenggelam ke dasar air. air. Okey. Ha. Dan dia punya perkataannya di sini untuk duit. Baiklah cikgu. Okey, objek yang keempat ialah hmm. sudu Mira. Sudu. Jom kita ambil sudu di sini. Sudu. Kita masukkan ke dalam air. Apa yang berlaku? Sama juga, cikgu. Tenggelam. tenggelam. Okey, boleh Mira bantu? Okey, boleh. Saya akan letakkan di sini untuk sudu tenggelam. Dan juga untuk perkataannya di sini, cikgu. Baik, cikgu. Tenggelam dah selesai. Okey, kita tengok lagi. Apa hmm. lagi yang ada? Ha, pensel. Sir. Kita tengok sini. Saya akan masukkan pensel ke dalam air. Apa yang berlaku? Ha, cikgu, pensel ni nampaknya timbul. Timbul ke atas, kan? Betul. Jadi, letakkan di tempatnya, Mira. Okey, untuk pensel, saya akan letakkan di sini, cikgu. Okey. Pensel dan juga kita akan tengok perkataannya di bawah. Baik, cikgu. Akhir sekali, mm -hmm. kalau kita lihat. Okey daun. Okey, Mira ambil daun. Oh, daun ni besar mira. Tapi kita cuba masukkan ya. Okey. Okey, apa berlaku pada daun ni? Masukkan daun. Ha, oh, samalah ah. cikgu. Daun ni timbul ke atas air. Boleh... Hmm. Jadi Mira letakkan di tempat yang sepatutnya. Ya, di sini. Untuk daun dia timbul dan juga untuk perkataannya wah dah selesai lah cikgu. Ya dah selesai. Ya uh -huh. nampak ada tiga objek yang tenggelam ke dalam air betul. dan tiga objek yang timbul ke atas air. air. Wah selesai sudah. Kita dah mengetahui dah objek yang timbul dan juga objek yang tenggelam. Ya Mira betul. Baik cikgu. Kalau macam tu kita nak berhenti berhantar ketika kita akan kembali semula selepas sini. Kawan-kawan jangan ke mana-mana. TV KPM Hmm kalau tengok dekat tangan Mira ni satu cawan mengandungi tepung yang lagi satu pula mengandungi getah antara dua-dua ni mana satu yang bahan larut bahan tak larut Ah ha, jom tanya cikgu Azlinda Silakan cikgu Okey Mira terima kasih uh -huh. Mira dan murid-murid uh, semua kita akan belajar seterusnya pasal bahan yang boleh larut dan tidak boleh larut ke dalam Hai, okey jom kita lihat dulu apa maksud larut dan apa maksud tidak larut ni. Okey. Kita lihat di sini maksud bahan larut ialah bahan yang menjadi hancur dan hilang apabila diaduk di dalam air. Manakala bahan tidak larut ialah bahan yang menjadi tidak hancur dan tidak hilang apabila diaduk di dalam air. air. Seterusnya, kita lihat pula Bahan larut ni kan Mira dan murid-murid, okay. bentuknya tidak kekal di dalam air. Manakala bahan tidak larut ini bentuknya kekal di dalam air. air. Okey, jadi mari kita sama-sama jalankan aktiviti terhadap enam bahan yang telah cikgu sediakan. Okay. Kita mulakan dulu dengan ini adalah gula. gula. Okey. Cikgu masukkan gula ini ke dalam ke dalam air. air. Okey kita lihat kita masukkan ke dalam air. Kemudian kami ra dan murid-murid cikgu akan aduk. Ha, aduk ni kita seperti cakap apa ni Mira? Ha, ah, kita kacau. Kacau-kacau. Ha ah, kita kacau, aduk, kacau, kacau. aduk, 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 aduk. Cuba Mira lihat akhirnya. Apa terjadi pada gula ni? Ah ha, gula tu larutlah cikgu. Ha, gula tu hilang. Dia hilang di dalam air. air. Jadi boleh tak Mira letakkan di mana hmm? tempat gula tadi? Boleh cikgu. Adakah gula ni bahan larut atau gula ini bukan bahan larut, tidak larut? Gula ini merupakan bahan larut. Jadi gula akan berada di sini. Okay. Dan Mira akan tampal ayat ini. Kemudian cikgu kan, cikgu. Okey betul. Hmm. -mm. kita lihat eh bahan Ula. yang kedua. Baik. Ha itu adalah bahan pewarna. Mm -mm. Kalau kita lihat bahan itu berwarna merah, tetapi di depan Mira, bahan pewarna itu berwarna hijau. Okey, kita cuba lihat bahan pewarna hijau ini, apa yang berlaku pada bahan tersebut? Boleh Mira masukkan ke dalam air? Boleh. Okey, jom kita tengok sama-sama Mira bawa ke sini. Masukkan di dalam air. Satu, dua, tiga. Masuk sikit pun tak apa, Mira. Kita tengok, ya. Uh. Okey. Oh. Kemudian cuba Mira adukkan. Okey. Kita aduk, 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 aduk. Wow berlaku. Bahan tersebut uh -huh. larut di dalam air kan Mira? Larut, cikgu. Ya, jadi bahan pewarna adalah merupakan bahan larut di dalam air. air. Jadi Mira okay. labelkan di tempat yang sepatutnya. Baiklah. Untuk pewarna kerana dia larut dalam air, dia akan berada di sini, cikgu. Okey. Ya, kita lihat. Seterusnya Mira Seterusnya, ya. Seterusnya, cikgu. Silakan, cikgu. Okey. Bahan yang ketiga kita lihat. Ah itu kacang. Jadi kacang ada di tangan cikgu. Mm -hmm. Jadi cikgu yang akan jalankan aktiviti. Mira lihat ya. Kacang ni cikgu masuk ke dalam air. Ha. Okey. Cikgu akan aduk lagi Mira. Cuba tengok. Warna urit pun boleh mm -hmm. lihat. ya. Cikgu kacau, kacau, kacau. Eh Mira. Kenapa mm -hmm. bahan ni tak hancur pun? Yalah. Kacang ha. tu tetap sama ya, bentuk tekan, dan rupanya. Kan? Mm -hmm. Jadi kacang ni merupakan Bahan larut ke tidak larut? Tak larut, cikgu. Hmm. Jadi, tak larut saya akan tampakkan di uh, bahagian bahan tidak larut. Okay. Kacang. Baiklah, cikgu. Kemudian, cikgu. Terusnya. Mm -mm. Bahasa terusnya. Ha. Bahasa terusnya. Minyak. Minyak pada? Cikgu. Pada cikgu. Okey. Hmm. Cikgu masukkan ke dalam air. Okay. Cikgu akan aduk juga minyak ni. Cuba Mira lihat. Murid-murid oh. lihat. Cikgu dah kacau ni, dah aduk ni. Tapi kita nampak minyak ni kekal kan? Minyak tu samalah cikgu, ya, boleh nampak kat dia... di situ. Tidak larut Tidak di larut. dalam air. Jadi minyak bukanlah bahan yang larut. larut. Baiklah, saya akan tampakkan di sini untuk minyak. Baik cikgu. Seterusnya Seterusnya kita kita lihat. Mm -mm. Ha itu adalah garam mira. Garam. Boleh Mira buatlah menjalankan aktiviti terhadap garam? Boleh. Okey, garam ada di sini. Mira akan masukkan ke dalam air. Kawan-kawan tengok ya. Okey. Okey, masuk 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 masuk. Kemudian? Okey. Don't lepas tu aduk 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 aduk. Saya akan aduk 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 aduk. Eh, cikgu, nampaknya cikgu garam ni hilanglah cikgu. Ya, dia larut di dalam air. Jadi, ha -ha, larut. Ini, kita dapat tahulah garam merupakan bahan larut. Bahan larut. Baiklah, saya akan tampalkan di sini untuk garam. Baik cikgu. Selesailah untuk bahan uh, larut pada garam. Ah, ha, kat sini. Kemudian cikgu bahan seterusnya. Okey, kita tengok itu adalah gambar beras kan betul Yang dekat skrin tu mm -hmm. jadi boleh tak Mira jalankan aktiviti kepada beras untuk kita lihat beras ni larut ke tak larut okey boleh cikgu saya akan letakkan di sini untuk beras kawan-kawan kita tengok sama-sama kita tuang, okey tuang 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 dalam air lepas dah tuang ni kawan-kawan kita ambil sudu kita aduk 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 aduk, aduk, aduk. Cikgu, nampaknya cikgu beras ni masih ada lah cikgu. Masih kekal kan? Masih kekal. Ah, jadi kita boleh tahulah beras ni adalah bahan, bahan larut ke bahan tidak larut? Bahan tak larut. Ya betul Mira, kita letakkan di tempat yang betul. Ye, ya, di sini untuk beras. Baiklah cikgu, selesai kita punya papan untuk bahan larut dan tidak larut. Okey, tadi cikgu nak minta tolong Mira ni. Ha? Boleh tak Mira sebutkan semula bahan yang larut dan bahan yang tidak larut berdasarkan aktiviti yang kita telah jalankan bersama-sama tadi? Boleh. Okey, jom kawan-kawan kita sebut sama-sama untuk bahan larut dan juga bahan tidak larut. Bagi bahan larut terlebih dahulu cikgu. Bahannya garam, gula, berwarna. Ha, ini merupakan bahan yang boleh larut di dalam air apabila kita adukkannya. Kemudian untuk bahan tidak larut pula cikgu ada tiga, kacang, beras dan minyak. Ah, betul. Ha, ini bahan yang tidak larut di dalam air. Betul Mira. Baik cikgu, kawan-kawan ha, macam mana? Dah faham tak tentang bahan yang larut dan juga tidak larut? Kalau faham, kita nak berhenti berehat terlebih dahulu. Tapi jangan ke mana-mana. Lepas ni kita nak buat lebih banyak aktiviti yang menarik. Hanya di slot prasekolah, Dedek TV, KPM. TV KPM Alamak ada air tumpah pula dekat atas pinggan ni cikgu. Ha, tapi saya boleh lap dengan kain. Ha saya lap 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 eh hilang hilanglah air ni cikgu. Ya. Yeah. Air ni nampak macam hilanglah cikgu lepas saya ah. dah lap dia. Kenapa dia agak ada hilang rasa. Dia pergi mana ya eh, cikgu? Hmm, dia pergi Mereka. mana ya? Ha. nak tahu ni nak pergi mana ke tak. Nak, cikgu. Okey, sekarang ha. kita akan belajar dia ke mana dia pergi. Sebenarnya mm -hmm. dia pergi ke kain tu. Ah, ha, kain tu telah berjaya menyerap air tersebut. Jadi oh. Mira, kita nak belajar oh. ni mm -mm. tentang bahan yang boleh serap dengan bahan yang tidak boleh serap air. Baiklah, cikgu. Jom okay, kita teruskan. Okey, jom. Okay, kita teruskan. Okey. Sebelum tu, mestilah kita nak tahu kan Mira, apa itu bahan yang boleh serap air. Okey, bahan yang serap air ini ialah bahan yang berupaya untuk menyimpan air apabila direndam dalam air atau dilap pada permukaan air. Macam tadilah Mirah. Okey, seterusnya, apa itu bahan tidak serap air? Bahan yang bahan tidak serap air ialah bahan yang kalis air atau tidak boleh menyimpan air apabila direndam atau dilap pada permukaan Air. Jadi kita dah tahu kan maksud bahan serap air mm -hmm. dengan bahan yang tidak serap, serap air. air. Betul tak Mira? Betul Cikgu. Jadi tanpa mm -hmm. melengahkan masa, Baik. mari kita sama-sama nak siasat dan jalankan aktiviti terhadap enam bahan yang telah Cikgu sediakan. Mm -hmm. Sebenarnya banyak. Cuma pada hari ini kita bagi contoh beberapa bahan. Mira, ya? Boleh, Cikgu. kita mulakan dengan bahan yang pertama iaitu plastik. Okey, di tangan plastik cikgu ni ada plastik ni okey jadi cikgu cuba Maik. okey letakkan Maik. air di sini cuba kau letakkan air di atas pinggan okey kita Maik. lihat adakah plastik ini berjaya serap air atau tidak kita cuba lap eh hah bila rasa dapat tak dia lap bila tengok macam tu nampak macam tak boleh lah cikgu. Kan, jadi plastik ni boleh tak serap air. Ah, dia tak serap air. Ah, jadi Mira boleh bantu cikgu dan murid-murid tak untuk melihat untuk letakkan kat mana tempat plastik tersebut. Ah, ah. jadi plastik berada di bahagian bahan tidak menyerap air cikgu. Okey, betul Mira. Seterusnya Mira? Seterusnya. Kita lihat bahan yang kedua. Ha, itu adalah span. span. Jadi di tangan cikgu pun ada span ni merah. Ya. Jadi kita lihat adakah span ini boleh serap air. Okey cikgu pun menggunakan uh, pinggan yang ada air cikgu pun lap. Oh. Ha, dia boleh serap air ni. Ha. cikgu. Air tu dah hilanglah ya, cikgu. Dia dulu. makin hilang ni. Kita buat ha. sampai dia hilang. Jadi kalau kita tengok berdasarkan aktiviti yang kita jalankan ni ah uh, span ini merupakan bahan menyerap air. Ya, betul Mila. Ah, saya akan tampalkan di sini. Baiklah, cikgu. Untuk bahan menyerap air. Baik, cikgu. Seterusnya. Bahan yang ketiga kita akan jalankan ialah itu ialah kain. kain. Okey. Tadi kan sepanjang dah, dah serap semua cikgu. air cikgu. Cikgu tuangkan sedikit air semula. Kemudian cikgu ambil kain. Cikgu pun lap. Murid-murid ha, pun kat rumah boleh buat ha, ha. Boleh sediakan bahan-bahan sama macam kita ni Mira Wah. Supaya kita dapat tengok ha, Kain ni telah menyerap semua air Kosong dah cikgu tak ada Kosong. air dah Jadi kain ni bahan yang boleh serap atau tidak sudah semestinya boleh menyerap air cikgu. Oh Pastor Mira. Mm -hmm. Saya akan tampakkan di sini. Ah kerana kain merupakan bahan menyerap air. Baiklah cikgu seterusnya. Okay, bahan yang keempat mm -hmm. kita jalankan aktiviti ialah ha ini adalah tisu. Okay. Jadi kerana pinggan cikgu dah kosong dengan air cikgu tuang semula. Okey jadi cikgu ambil tisu mm -hmm. untuk melihat adakah tisu ini Serap air atau tidak, cikgu pun ah, lapkan keseluruhan pinggan cikgu. Eh mana hilangnya air? Cikgu, air ha. dah diserap dengan tisu. Ya, jadi tisu merupakan bahan yang menyerap air. Betul Mira. Oh, kata tu cikgu punya tisu dah warna hijau dah. Ha sebab semua dah serap cikgu air. Cikgu tunjuk. Ha sebab dah diserap dengan air ya, tadi. Ya betul Mira. Ya, ha, baiklah saya akan tampakkan di sini. Okey cikgu. Ini bahan menyerap air. Seterusnya cikgu. Seterusnya kita lihat bahan yang kelima hmm. ialah ha sudu. Cikgu tuang semula air, sedikit air ke pinggan yang tadi. Baik. Pinggan yang sama. Kemudian cikgu nak lap dengan sudu ni. Kita tengok, kita lap-lap. Eh, tak berkurang pun air, Mino. Hmm. Jadi, kita lihat uh, sudu ni. Bahan yang boleh serap air atau tidak. Hmm, nampak macam ni, macam tak boleh serap air, cikgu. Ah, sebab selain kita tengok dia tak boleh serap, cikgu nak cuba perah. Hmm -mm. Tak ada keluar air. Yeloh. Jadi, sudu bukan bahan yang dapat menyerap air. Hai, baiklah, jadi sudu akan berada di sini. Bahan tidak menyerap air. Baiklah cikgu, yang berikutnya. Okey, yang terakhir. terakhir Bahan dia ialah itu apa? Ha, ini saya tahu. Ini daun. Okey, daun di tangan cikgu pun ada daun ni. Hmm. Ha, murid-murid lihat. Daun kan? Okey, jadi cikgu nak cuba lihat adakah daun ni boleh serap atau tidak? Kita mm -mm. sama-sama jalankan. Okey, Ye. cikgu pun nak cuba lap ni. Ish. Ish Ye. Mira, cuba lihat. Ha -ha. Apa yang berlaku pada air ni? Mira, adakah dia berkurang? Hmm kalau tengok macam ni macam tak berkurang kurang je cikgu uh, sama je jadi daun merupakan bahan yang boleh serap ke tidak Sudah semestinya kerana air masih sama jadi bahan tidak menyerap air cikgu Ya betul Mira ha, Saya akan lampakan di sini untuk daun Wah dah selesai lah cikgu kita punya penyiasatan Ya jadi ha. kita boleh nampak kan beberapa hmm. contoh bahan yang boleh menyerap air dan beberapa contoh Bahan yang tidak, tidak dapat menyerap air. Okay. Boleh bantu cikgu dan kawan-kawan untuk sebut semula bahan-bahan tersebut. Boleh cikgu, kawan-kawan di rumah kita sebut dan bacakan bersama-sama. Untuk bahan menyerap air, kita ada tisu, kemudian kita ada kain, selepas kain kita pun ada span. Nah Ini ialah bahan menyerap air. Cikgu. Selain daripada itu kita pun ada bahan tidak menyerap air kan cikgu? Ya betul. Okey, bahan yang pertama sudu. Ha, ah, sudu tak boleh serap air. Selepas sudu kita ada daun. Daun pun sama. Selepas daun bahan yang tidak menyerap air plastik. Ha, ah. ah, jadi betul semua kita dah sama-sama jalankan mm -hmm. aktiviti yang Cikgu percaya Mira dan murid-murid pun boleh buat kat rumah. Betul, Betul tak Mira? Betul cikgu. Baiklah cikgu, kita dah tahu pelbagai informasi dan kita sudah jalankan aktiviti yang menarik bersama-sama dengan cikgu Azlinda. Kita dah sampai penghujung kelas dah cikgu. Ya. Saya nak mandi pantai ni. Ah tapi sebelum tu cikgu, sedikit rumusan ringkas daripada cikgu Azlinda. Baiklah Mira dan murid-murid, kita telah belajar tentang penerokaan ke atas sifat bahan hmm -hmm. di mana pertama kita dah belajar tentang objek yang timbul dan objek yang tenggelam. Hmm. Yang kedua, kita telah belajar terhadap bahan yang boleh larut dan tidak boleh larut di dalam air. Hmm. Dan yang ketiga, yang kita telah jalankan aktiviti bersama-sama ialah bahan yang boleh serap dan tidak boleh serap air. Hmm baik cikgu ha, itu dia kawan-kawan diharapkan memberi manfaat kepada anda semua saya ingin ucapkan terima kasih lagi sekali kepada cikgu Azlinda atas perkongsian ilmu pada hari ini terima kasih juga kepada juru bahasa isyarat yang bersama dengan kami iaitu cikgu Nur Farazila kita jumpa lagi di episod akan datang teruskan setia menonton Perasa Sekolah untuk lebih banyak informasi yang menarik saya Syamira Nazir assalamualaikum dan salam sejahtera bye bye jom pantai. jom cikgu kita jom. pergi pantai. buat eksperimen penilaian. Jom, tisu, kertas, kain, bahannya kena potong dengan kain sama. Jom kita buat sama-sama. Ini perlu digunakan dekat beli bibi sepupu ini kemudian kita celup